Assalamualaikum. Saya nak ucapkan terima kasih banyak kepada semua yang telah menghadiri pijama sepati with Nabila Razali bersempena dengan Tani Movie pengantin lari celik artis. Terima kasih banyak. Malam ni sangat fun. Bella happy sangat kepada semua yang datang pada malam ni. Dan Bella tak lupa juga untuk ucapkan terima kasih kepada hotel kita, Hotel Royal Kuala Lumpur, sponsor tempat, dan juga kostum Bella ni daripada Magic's Closet. Okay, dan juga deko Bella The Sisti dan juga Shaggy Carpet ni, semua ni daripada Super Tune Wedding. And also photographer Encik Nazrin Amran is too. And then dessert daripada Little Big House by Chumi. Terima kasih semua yang bantu. Dan Bella nak ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada Tisa Asia, kepada Abang Adi Fitri dan juga Kak Saria, dan juga Bambam Studios. Thank you semua. Thank you so much. Sekian daripada family Betta Wakam. Cuma-cuma.